Cow. Cow. Pig. Pig. Sheep. Sheep. Duck. Duck. Chicken. Chicken. Donkey. Donkey. Rabbit. Rabbit. Goose. Goose. Horse. Horse. Turkey. Turkey. Goat. Goat. Dog. Dog. Cat. Cat. Cow. Cow. Pig. Pig. Sheep. Sheep. Duck. Duck. Chicken. Chicken. Donkey. Donkey. Rabbit. Rabbit. Goose. Goose. Horse. Horse. Turkey. Turkey. Goat. Goat. Dog. Dog. Cat. Cat.